Sebanyak 6.8 juta permohonan bantuan rakyat Satu Malaysia BRIM 2014 diluluskan kerajaan sehingga 31 Mei lepas. Daripada jumlah itu, 4.5 juta penerima adalah isi rumah, manakala 2.3 juta lagi penerima adalah golongan bujang. Bantuan ini melibatkan peruntukan RM3.6 bilion. Jumlah penerima dijangka meningkat kerana masih ada permohonan yang sedang diproses Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Berdasarkan statistik, Selangor direkodkan sebagai negeri penerima tertinggi BR1M 2014. Ini diikuti Johor yang melibatkan 11.91% daripada keseluruhan penerima. Manakala Sarawak menjadi negeri penerima BR1M ketiga tertinggi yang membabitkan penerima 9.7% daripada keseluruhan penerima. Timbalan Menteri Kewangan Dato' Ahmad Maslan berkata kerajaan kini mengkaji kaedah terbaik pengagihan BR1M dan jika sudah ditentukan, langkah penambahbaikan itu akan diumumkan semasa pembentangan bajet 2015.